Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak melahirkan ucapan terima kasih kepada Kerajaan Arab Saudi atas pemberian kontrak kepada prasarana bagi program pembangunan pengangkutan Metro Mekah. Saya juga telah berterima kasih, telah melahirkan ucapan terima kasih kepada Kerajaan Saudi di atas penganugerahan kontrak untuk prasarana mengendalikan Metro Line. Kira-kira 7,000 lebih pekerja akan terlibat dalam pengendalian Metro Line ini, termasuk lebih kurang 300 rakyat Malaysia akan terlibat di dalam pengendalian Metro Line tersebut. Penghargaan itu disampaikan Perdana Menteri dalam pertemuan beliau dengan Raja Salman Raja Abdul Aziz di Istana As-Salam. Prasarana mendapat kontrak selama 3 tahun pada musim haji dan Metro Mekah ini mampu mengendalikan 100,000 jemaah haji pada satu-satu masa.